Apa yang berlaku pagi ini ialah apa namanya ni, saya semalam dibaklumkan oleh kawan-kawan wartawan juga kerana dikatakan, menteri kata bahawa dia dah bagi saman kepada saya. Kemudian saya buat carian di internet, saya jumpa kenyataan rasmi menteri tanda tangan. Menteri cakap dalam tu dah serah pada Cikgu Bat. Jadi saya pun fikir Cikgu Bat manalah yang diserah tentu kan. Jadi saya buat keputusan, saya hantar mesej kepada menteri. Saya kata, don't worry Nik Nazmi, kau tak payah buang duit nak hantar apa namanya ni, stamp ke apa ke. Tapi kau cakap aku dah terima, itu kau tipu. Jadi hari ni saya datang ke pejabat Nik Nazmi ni, untuk terima sendiri. Mana saman tu kan? Jadi hari ni pegawai daripada kementerian turun, bukan pejabat menteri, kementerian turun. Saya tanya dia, boleh saya dapatkan sebarang seorang pegawai PTTK ke apa ke? Takkan tak ada, susah politik sibuk. PTTK takkan tak ada. Saya dimaklumkan, saya sangat terkejut, pejabat menteri kosong. Oh seronok menteri sekarang kan, pejabat kosong. Jadi tak ada orang yang boleh berurusan. Okey, lepas tu ni saya nak terima saman ni pada siapa? Nik Nazmi maklumkan kepada pegawai kementerian, bukan pegawai pejabat menteri ya, pegawai kementerian, dia kata mereka dah hantar hari ni melalui pos berdaftar. Oh, kau baru nak hantarlah Nik Nazmi. Kau sembang kari ni masalah menteri. Kau tak faham nak jadi menteri. A cakap A lah, B cakap B. Jangan pembohong kan? Jadi saya sedia terima ni, saya sedia terima. Dan hari ni dia tak bagi rit saman tu. Kalau ikut zaman saya muda-muda dulu, saya tunggu tidur sini. Tapi sekarang terlelap depan TV sakit pinggang kan? Jadi saya bagi tahu saya sedia terima. Jadi bulan April bocor surat daripada Nik Nazmi. Itu bukan ni, itu memang semua orang tahu. Surat daripada Nik Nazmi kepada Perdana Menteri bocor. Di mana Nik Nazmi buat laporan polis kebocoran dokumen tender tebatan banjir. Ini berita ni. Dia maknanya dokumen bocor itu menjejaskan kementerian. Dia buat laporan polis kan. Okey, tak apalah. Jadi apabila kita teliti dokumen yang kita dapat, ini kita buat laporan polis sebab kita dapat dokumen. Dokumen yang kita dapat ialah senarai projek tebatan banjir nilai 16 bilion. Ni 16 bilion. Jadi Nik Nazmi, ini poin pertama Nik Nazmi jawab sebaik sahaja saya buat laporan polis. Dia kata Cikgu Bat tipu. Apa tipu dia? Dia kata 11 bilion saja, bukan 16. Jeng. Menteri kantor yang pertama, kamu kata Tuan Man Tuan Ibrahim 7 bilion mahal, nak panggil balik untuk buat balik supaya tender terbuka. Dan akhirnya, yang akhirnya dia kata akan mengurangkan kos. 7 dengan 11, tak perlu jadi pakar ekonomi. Kita tahu 11 lebih besar. Maknanya Nik Nazmi mengakui bahawa bila dia buat balik tu dengan apa nama nilai yang jauh lebih besar dan merugikan rakyat. Okey, baik. Itu yang pertama. Kalau saya Nik Nazmi, saya menteri. Kalau saya menteri, dan saya menentang rasuah, saya tak panik. Sebab kalau pejabat menteri tak terlibat, okey, panggil semua kontraktor tu, desak polis siasat, panggil kementerian pun boleh panggil kontraktor, panggil orang-orang yang dinamakan ni, syarikat kecantikan, CMA Global, Dreba, apa ni semua, panggil semua. Okey, siapa suruh kau buat perjanjian ni? Perjanjian ni akan berakhir, duit ni kalau kau orang dapat ni akan berakhir dekat poket siapa? Itu, ini tak angkuh, sombong, bongkak. Kita akan saman, kita akan senyapkan Cikgu Bat. Sampai kau fitnah Cikgu Bat. Cikgu Bat memang kalah banyak, kalah saman. Saya kena saman, saya kalah saman apa? Saya kalah saman apa Nik Nazmi? Ini mulut bacul, bapuk Nik Nazmi ni. Saya minta maaf kalau ni, dia boleh fitnah orang. Habis ni, kau jadi menteri, tentu terbuka dengan kritikan awam. Tentu terbuka dengan pertanyaan awam. Takkanlah orang awam tak boleh tanya. Ni reformasi. Apa benda ni reformasi ni? Kan?
Jadi kerana itu saudara, hari ini saya terima, saya datang. Dan ternyata first round Nick Nazmi penipu. Kau cakaplah, kau baru nak hantar pos laju ke apa ke, bukan dengan kau angkuh sombong dan bongkak dengan aku dah saman. Kan? Yang dia hantar pun bukan Rit Saman, LOD nama dia surat loyar. Orang kampung saya panggil surat loyar. Kan surat loyar ni, loyar baru keluar bar council pun boleh sign surat loyar kan. Ni Nazmi jangan kelirukan. Ini permainan rejim campuran ini kan. Saya buat laporan polis, seharusnya jawablah. Dan saya adalah sebahagian daripada perjuangan reformasi yang menjatuhkan rejim ini. Kan? Dan tak kisahlah sekarang saya berada di mana, tapi soal dia saya nak tengok apa yang kita perjuangkan itu betul. Kan? Jawablah. Bukan nak ugut tak tentu arah. Dan saya bagi tahu saya nak tunggu tadi surat dia, saya nak koyak depan wartawan. Kan? Tak dapatlah surat dia kan. Ha, rupanya dia tipu, dia tak hantar rupanya. Selagi satu kerisauan saya, saya berbincang dengan beberapa pengamal undang-undang, kawan peguam dan sebagainya. Saya ada sedikit keraguan Nick Nazmi, adakah engkau nak saman aku untuk mengganggu siasatan polis supaya polis NFA, no further action case ini, kerana case telah dibawa ke mahkamah. Ha, kan itu takkanlah tu pun nak saman aku, itu kerana keraguan. Ha, jadi dia kena jawab Nick Nazmi. Kan? Jangan jual temberang, jangan sombong, jangan angkuh, jangan bongkak. Ha, dengan rakyat kena bagi tahu rakyat apa sebenar berlaku. Daripada 16 bilion, katalah dia pun pakai angka 11 bilion yang tetap tinggi daripada 7 bilion. Saudara, saya menjumpai senarai duit tepi ni perjanjian dengan pelbagai orang, pelbagai syarikat ni, nilai hampir 1 bilion. Dia berakhir di poket siapa ni? Ya, ini duit rakyat. Rakyat susah, harga barang naik, beras pun kau tak boleh selesai, semua benda tak boleh selesai, telur tak selesai, ni tak selesai. Dan sekarang diesel, harga elektrik nak naik. Engkau sedap menyakau kan. Ni kita nak kena nyanyi balik lagu dia, sakau-sakau hoi-hoi tu. First round saya berjaya buktikan yang sekali lagi Nick Nazmi menipu. Saya sedia terima kalau Nick Nazmi nak hentikan, kalau nak hentikan siasatan polis dengan menggunakan proses mahkamah, saya sedialah. Saya bukannya saya kaya, kalau tak ada lawyer saya pergi sendiri je lah ke mahkamah, dan saya nak bawa the whole stack of document. Saya nak sapina semua orang yang tanda tangan perjanjian-perjanjian tepi itu, dan saya nak soal satu-satu. Dan tapi janganlah lawyer Nick Nazmi nak bantah pula, sebut unrelevant, tak relevant, oh ni tak boleh ni. Saya cabar Nick Nazmi, bawa ke mahkamah tapi benarkan saya sapina semua. Dan kita jawab di mahkamah biar rakyat semua tahu.